Dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha kalau kita doa especially pada 10 malam akhir Ramadan antara doanya ialah kita doa innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu fa anna engkau lah yang Maha Pengampun ya Allah ampunkanlah kami kita minta pengampunan banyak-banyak kepada Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ha apa khabar semua alhamdulillah pada hari ini kita akan membincara tentang satu nama Allah yang sangat-sangat penting dalam kehidupan kita. Ha, nama Allah apa dia? Al-Ghafur. Al-Ghafur ataupun kita sebut juga sebagai Ghaffar. Allah juga dikenali sebagai Al-Afu. Allah juga dikenali sebagai At-Tawwab keempat-empat nama ni seerti sama makna tetapi ada maksud yang berlainan kalau kita kata afu apa maksud al afu dia pun maksud dia pengampun maksud juga pemaaf kalau kita kata ghafur ataupun ghaffar juga pengampun kalau kita kata at tawab yang maha menerima taubat juga membawa maksud yang maha pengampun cuma ada perbezaan halus yang boleh kita fahami daripada nama-nama Allah ini bila kita kata al-afu kan kita pun duk doa, doa kan antara dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha kalau kita doa especially pada 10 malam akhir Ramadan antara doanya ialah kita doa innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu fa anna engkau lah yang maha pengampun ya Allah ampunkanlah kami kita minta pengampunan banyak-banyak kepada Allah tapi kita juga minta kepada Allah Allah juga sebut dalam Al-Quran inna rabbaka ghafur Allah itu juga, إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ Rahim. Allah itu juga maha pengampun. Apa beza antara nama-nama Allah ini? Al-afu. Na'fu ni maksud dia adalah, bila mana diberikan keampunan, dia tidak dihukum. Ha, macam contohnya, kita ni hari raya, hari raya ni kita bermaaf-maafan dengan keluarga kita, dengan kawan-kawan kita. Ha, kita cakap kosong-kosong lah. Ha, apa lagi istilah-istilah maaf, zahir dan batin. Tetapi, ramai daripada kita bila maafkan pada hari raya ni dia hanya sekadar dia kata ok aku tak nak hukum kau dah tapi dalam hati mungkin masih lagi ada perasaan perasaan tak baik ingat lagi oh dulu dia buat macam ni nanti kan ungkit balik nanti kan kita ingat balik jadi sakit hati balik bila teringat kesalahan orang tu pada kita so itu maksudnya kita masih lagi dalam level alaafu kita maafkan tetapi kita tak delete lagi dalam dalam diri kita yang kedua, levelnya yang atas sikit As-Safhu As-Safhu ni ampun juga, maafkan juga Tetapi, bila kita ada sampai level As-Safhu ni Kita maafkan dan kita delete dalam hati kita Dah, kita dah tak marah, kita dah tak dendam Kita cuba lupakan kesalahan orang tu pada kita Al-Maghfirah, Ghafara, Ghafur Maksud dia adalah, bila diampunkan, ditutup Ditutup aib kita bila kita minta, Ya Allah, Ighfirli, Ampunkanlah aku Maksudnya kita minta Allah tutupkan aib kita Di akhirat nanti kita minta semoga Allah Jangan pamerkan, jangan zahirkan kepada manusia nanti oh, ha, Masa tu malu kita Bayangkan orang berbilion-bilion Tak berapa ramai manusia ni boleh nampak dosa-dosa kita Malu kita masa tu Sekarang ni pun kalau kita tahu Orang boleh nampak dosa kita Apa yang kita buat Oh mesti kita kita rasa takut Kita tak akan selesa hidup ni kan Mesti kita akan kontrol itu kita minta daripada Allah Sebab kalimah ghafara Ghafara ni Dia dalam bahasa Arab Bermaksud sesuatu yang menutup Itu asal perkataan dia Tutup Sebab tu dalam bahasa Arab Topi helmet Yang orang bawa pergi berperang tu Topi besi tu Dipanggil sebagai mirfar Mirfar Sebab apa dipanggil sebagai mirfar? Sebab dia melindungi Menutupi kepala kita supaya nak nak jagalah kepala kita ni daripada orang duk duk tembak ke orang duk ni ke apa Ha, itu dalam bahasa Arab mirfar kemudian digunakan dalam nama-nama Allah ghafur yang maha pengampun lagi maha menutup aib hamba-Nya itu maksud ghafur kita pun istighfar astaghfirullah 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 kita gunakan perkataan ghafara ya Allah aku minta ampun daripada Allah pada masa sama kita minta semoga Allah tutupkan aib kita dan Allah subhanahu wa ta'ala ghafur yang maha-maha pengampun ghafar yang sangat-sangat pengampun. Saya nak mengajak semua yang menonton cuba merenungi hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam At-Tirmizi rahmatullahi alaihi ini. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis qudsi iaitu apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan? Apa Allah kata? Ya bna Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartuka ala ma kana minka wala ubali. Yabna ya Adam, lo belagad zinobuk ganan seme, thumma istaghfar tni, gafar tulk. Yabna ya Adam, lo ati tni bi qurabil arz hataya, thumma lqii tni la tushrik bi shi'ah, la ati tuk bi Subhanallah. Kalau kita faham maksud hadith ini kita boleh membayangkan tentang sifat ghafurnya Allah, sifat pengampunnya Allah. Allah kata wahai anak Adam innaka ma da'awtani wa raja'awtani selagi mana engkau mengharap kepada aku selagi mana engkau berdoa kepada aku meminta ampun kepada aku ghafaratulaka 'ala ma kana minka wala ubali aku akan ampunkan kamu seperti mana keadaan kamu yang sebelum ini sebelum kamu dalam keadaan berdosa kemudian kamu buat dosa aku boleh ampunkan kamu aku tak peduli wala ubali i don't care Aku tak peduli Berapa banyak sekali pun Aku boleh jadikan kau kosong-kosong balik -kosong, Allah yang maha ghafur kita Kalau nak maafkan orang nak jadi kosong-kosong tu susah Kemudian Allah kata lagi <Sess> Yabda Adam Lau balagat dhunubuka anana sama Wahai anak Adam Sekiranya dosa engkau itu Mencecah tinggi di langit sekalipun Anana sama Di ufuk langit banyak sangat Cuba kita bayangkan dosa kita bertimbun sampai ke langit. Kemudian Allah kata, kamu meminta ampun kepada aku. Aku akan ampunkan kau. Tak ada masalah. Aku tak berduli pun. Aku ampunkan kau. Walaupun dosa kau banyak macam tu pun. Kemudian Allah kata, Ya bena Adam. Wahai anak Adam. Sekiranya engkau datang kepada aku. Maksudnya selepas engkau mati nanti. Engkau datang kepada aku membawa dosa sebesar bekas bumi ni. Bekas bumi ni tak tahu berapa besar ni penuh dengan dosa-dosa kita. Tapi bila kita bertemu dengan Allah di mahsyar kelak, Allah kata dalam keadaan kita tidak mensyirikkan Allah. Apa Allah kata? Aku juga akan datang kepada kamu seperti itu dengan membawa pengampunan. Maksudnya selagi kita tak mensyirikkan Allah, kita mati dalam keadaan beriman, seandainya dosa kita itu besar macam mana sekalipun dan kita ikhlas bertaubat kepada Allah, maka Allah akan ampunkan kita. Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru maduna thalika lima yasha' Allah kata, Allah ni tak ampunkan dosa syirik je. Yang lain-lain ni semua Allah ampunkan. Kalau kita pernah buat dosa besar, kita pernah buat dosa kecil, semua Allah ampunkan. Saya nak ajak para penonton semua, cuba kita renungkan macam mana sifat ghafurnya Allah ni. Dalam agama kita ni, kalau kita faham agama Allah ni, kita faham syariat Allah ni, kita akan tahu betapa banyak yang Allah jadikan asbab untuk nak ampunkan dosa kita. Kita tak tahu kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis Nabi banyak cakap kalau kita berjalan pergi ke masjid setiap daripada langkah kita itu pun akan mengampunkan dosa kita, menghapuskan kesalahan kita. Sekiranya kita amin kita salat amin kita itu Nabi kata dengan imam tu sama dengan takmin amin para malaikat di langit Allah akan ampunkan dosa kita yang telah berlalu Nabi SAW kata lagi, sekiranya selepas daripada salat kita zikir Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, kemudian di akhir dengan La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku la wa laul hamduhu ala kulli syai'in qadir. Allah akan ampunkan dosa kita yang telah berlalu, walaupun sebanyak buih di lautan. Kita ambil wudu, Nabi SAW beritahu, titisan dosa kita itu akan gugur macam mana titisan air itu. Kita buat sikit amalan baik, Innal hasanat, zhibnas sayyiat sesungguhnya kebaikan itu memadamkan dosa-dosa kita bahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu lagi satu kebaikan kita akan padam sepuluh dosa kita sepuluh kesalahan kita tapi kalau kita buat dosa only satu punya itu nak menunjukkan betapa pengampunnya Allah Allah nak jadikan kita ni boleh berjalan di atas muka bumi ni dalam keadaan kita tak ada dosa dengan Allah dosa dengan manusia tu belakang kira ni dosa dengan Allah sebab dosa dengan Allah kita boleh minta ampun dengan istighfar dan taubat tetapi dengan dosa dengan manusia ni kita kena dapat yang kemaafan dia kalau tak kita akan qisas dekat akhirat nanti. Kita ditimpa ujian, kita bersabar itu juga jadi kafarah kepada dosa kita. Kafarah sampai Nabi kata kalau kita terpijak duri pun sikit je sakit tu pun akan jadi kafarah kepada dosa kita. Apatah lagi ujian-ujian besar yang kita boleh bersabar. Maha pengampunnya Allah. Sebab tu jangan sesekali siapa yang merasakan dirinya pendosa, yang banyak buat dosa dan kesalahan berputus asa daripada rahmat Allah. Allah kata la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kita berputus asa daripada rahmat Allah. Sentiasalah, sentiasalah berdoa dan meminta pengampunan daripada Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap hari tidak kurang daripada seten riwayat 70 ataupun 100 kali beristighfar kepada Allah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku meminta ampun kepadamu dan bertaubat kepadamu. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni Minta ampun Jangan kita nak tunggu nak mati Nanti baru nak bertaubat Jangan Sebab kita tak tahu bila ajal kita akan menjemput kita Dan jangan sesekali berputus asa daripada rahmat Allah Sebab rahmat Allah itu Karibun minal muhsinin Sentiasa hampir dengan orang-orang yang Sentiasa berbuat kebaikan dan taat kepadanya